satu lagi persembahan. Ha, terkejut kan? Tadi 11 pasukan, tiba-tiba ada lagi satu. Tiba-tiba jadi 12 pula kan? Dia macam ni, pihak juri kita buat permintaan nak menyaksikan balik persembahan daripada kumpulan pusat bahasa antarabangsa. Pusat bahasa tadi atas sebuah-sebuah teknikal tadi. Jadi atas permintaan juri, kita akan buat sekali lagi. Tepuk semangat kepada kumpulan daripada pusat bahasa antarabangsa. Kita akan saksikan sebentar lagi nanti. Yeah. Dan jangan lupa Johan untuk pertandingan Festival Nasyid Yudinan ini akan menerima wang tunai RM1,500 berserta piala pusingan, hamper dan juga sijil. Yeah. Tempat kedua akan menerima RM1,200 dan juga tempat yang ketiga akan menerima wang tunai RM1,000. Wow. Dan jangan lupa ada dua hadiah sampingan kita, iaitu persembahan terbaik dan juga kostum terbaik yang masing-masing akan menerima wang tunai RM500. Tak, sebenarnya kan kalau tak dapat lagi, dapat kostum pun jadilah. Tengok semua cantik tak macam kumpulan ni. Siap macam ada elemen Frozen kan dekat tudung dia. Perasan tak? Elsa. Okey. Macam tak macam Elsa. Semua. Okey, baiklah, kita teruskan untuk persembahan yang terakhir untuk FESNAS 2019. Kita tampilkan sekali lagi Pusat Bahasa Antarabangsa Kumpulan Al-Munawwar. He who stands at night during Laylatul Qadar, Allah will forgive all of his sins. Sekali saja
Kumpulan daripada Pusat Bahasa Antarabangsa. Baiklah,